我们为什么要在今天召集这个大集会呢？理由很简单，第一，我们不希望关丹的地方重演红泥山事件的悲剧。第二，我们不要我们的国家成为外国的资本家将那个有含辐射的原料带到我们马来西亚来，成为以后好像红泥山这样的一个永久马路桥，这是我们坚决不同意的。第三，我们觉得原子能制造区必须冻结和撤回那个所谓 AEG 的记得那个所谓批准的准证，就是说我们坚决要原子能制造区不应该发那个临时营运执照给那个莱拉斯生产。我们为什么要站出来？主要的原因，我们就是要捍卫我们的国家的土地要干净，同时也要清洁，同时我们也要保护我们的人民和后代子孙的安全。所以我们要求政府立刻把莱拉斯的这样的一个稀土的那个厂的那个计划立刻停止掉。我们在此呼吁大家一起喊 Stop Lilas Stop Lilas Stop Lilas， 谢谢大家。Stop Lilas Stop Lilas Stop Lilas Stop Lilas Stop Lilas。好，谢谢大家。我们霹雳华教工作者联合会坚决支持今天的这个活动，因为我们觉得 Linus 在马来西亚建厂，它所能够给我们带来的就是灾难，就是灾难。那么所以说，我们一定不能够给 Linus 在这里建厂成功，一定要把他们赶出去。那么另外一点呢，我们也支持这个进姐们的另外一个活动，在进姐们3.0的这个活动啊，因为现在我们正是时候需要一个更干净更有利于人民表达心意的这样的一个选举。谢谢。 OK， 啊，今天下午我们看到这样多朋友们一起来支持这个反啊轮稀土了啊，Linus Stop Linus， 所以我想这个是对我们未来的子孙，这个是非常重要的啦。啊，希望这个我们爱护的地球啦，这个地球马来西亚是我们的国家，不要让这种稀土危害这种废物啦，危害我们的健康。这钱虽然重要，生命更重要。希望说大家能够爱护这个地球，啊，使到我们大家和平共处的，不要将来花更多钱在卫生上，那又得不偿失了。虽然说林纳斯在经济上对我们有，但是我们将来会花更大的，啊，付出更大的代价了。所以希望政府能够考虑把这个 stop 这个林纳斯来进行这个工厂啊。Ini bersih mengadakan satu protes menuntut 8 tuntutan SPR perlu ditunaikan, dan ini adalah satu tuntutan yang adil di mana pilihan raya bersih adalah ditentukan oleh rakyat. Tetapi kita nampak ada beberapa kelemahan dalam SPR senarai daftar, di mana sungguh peliknya adalah pengerusi SPR dan setiausaha SPR menjadi ahli UMNO. Bagaimana pilihan raya diadakan secara adil dan bersih? Oleh itu 8 tuntutan bersih adalah adil, di mana baru-baru ini katakan 2.7 juta pengundi baru didaftarkan. Okey, siapakah mereka semuanya? Perlu daftar pemilih itu adalah dibersihkan. Rakyat perlu tahu, kerana ini negara demokrasi, rakyat perlu tahu siapakah pemilih yang sebenarnya. 8 tuntutan bersih adalah dengan segeranya SPR tunaikan.
Okay, and also rakyat perlukan satu kehidupan yang selesa dan Linus adalah di melanggar piagam antarabangsa. Perlu Linus itu pun, syarikat Linus itu pun yang mengganggu, kacau ganggu, yang memberikan satu ancaman kepada rakyat di Kuantan perlu ditutup dengan segera dan ini adalah satu tuntutan yang adil daripada rakyat. Kita sokong tuntutan Linus.